Hari ini kita nak tunjuk cara pemasangan Quinton Silver dengan rear facing. Sebelum pasang, kita kena adjust dia punya recline position dulu. Macam mana adjust? So, dia ada sini. Ini, satu, dua, tiga, dan empat. Jika warna merah ialah forward facing, satu, dua, tiga. Warna biru ialah rear facing, ialah keempat. Macam mana adjust? So, kita letak sini. Okay, tangan tekan. Lepas tu, tarik bawah. Ah, ya. Yeah. So, dia punya tunjuk ke nombor empat. Okay. Lepas tu, kita pasang rear facing. Rear facing maksudnya ialah hadap belakang. Okay, kita tarik ini, seatbelt. Lalu, sini merah punya dulu. Sebab kita tak boleh tangan masuk dalam sini, hitam punya. Okay, kemudian lalu pergi belakang. Kita tarik panjang, kemudian masukkan. Kemudian kita lock. Lepas lock kita ini, kena masuk dalam. Ini seatbelt masuk dalam. Seatbelt masuk dalam. Kemudian kita tarik kuat. Tarik bagi dia ketat. Tarik seatbelt bagi dia ketat. So kita tarik seatbelt sini bagi dia ketat. Okay. Kemudian sini ada satu locking clip. Kita lock dekat dalam. Kita buka locking clip ini. Lepas tu, itu seat belt. Lock dalam. Kemudian ini seat belt kita letak dalam sini.